Tasu mana nak kalau dia cahaya kau macam apa manji? Lainlah kerja. Ini sahur mana nak kalau tau? Sahur mana nak? Sahur sahur mana curi kalau? Percaya tasu mana nak kalau? Tasu mana nak kalau? Tasu mana nak kalau? Lainnya manji kita boleh kalau? Kau macam apa? Main sahur curi kerja kau? Curi percaya tasu mana curi tau? Percaya tasu mana sih? Sih percaya tasu mana? Manji boleh kalau? Likey.